Okay, Assalamualaikum. Hari ni Fatima nak pergi sekolah. So, saya masakkan ayam dengan nasi kuning. Okay, kita makan dulu. Makan sayang. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Oh, panas. Pelan-pelan nak makan. Ambil jangan ambil tengah-tengah. Ambil jangan ambil kat tepi ya, sayang. Apa kau main Fatima? Asal ayam tu? Sedap. Sedap macam mana? Macam mana? Ya. Yeah. Fatima nak bagi berapa markah? Berapa-berapa je? Mana boleh berapa-berapa? Kena beritahu berapa markahnya? Tak, 1 sampai 1 sampai 10. Fatima lagi berapa markah? 10. Huyo. Kira ayah boleh jual KFC lah macam ni. Hmm. Ya. Nanti Fatima nak beli tak? Hmm. Ha, okey sayang. Kita makan dengan kenyang ya. Tiap abang Yusuf, siang abang Yusuf kat asrama tak balik lagi. Tak dapat jumpa Fatimah. Rindu kat Yusof. Rindu kat Fatimah. Fatimah tak rindu abang Yusof? Tak. Kenapa? Tak. Apalah Fatimah ni. Dah makan sayang eh. Cepat tak tarik ibu. Bye ibu. Tadi ibu ambil darah. Ibu ambil darah tadi. Kat? Tempat kerja ibu lah. Dalam bilik? Ibu kena pergi dekat klinik kot, ambil darah, nak buat ujian saringan. Kenapa ibu kena ambil darah? Ujian saringan. Ujian? Haa. Ujian? Pastikan ibu okey semua, tak ada yang sakit-sakit. Oh. Okey, doakan semua ibu. Apa, lancar urusan ibu. Okey, bye ibu. Kakak. Lokman. Yusof. Mael. Mai dah kecil mata dah hari ni. Dija and Fatimah. Bye. Dan ayah. Okey, terima kasih sayang.